tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang prihatin, yang sentiasa bersama-sama untuk pastikan supaya masalah tuan-tuan dan puan-puan dapat kita selesaikan. Kita bukan sebuah kerajaan negeri yang zalim. Mungkin ada orang datang beritahu dengan tuan-tuan dan puan-puan, ini kerajaan Barisan Nasional kerajaan yang zalim, nak halau rakyat daripada rumah-rumah mereka. Memang ada kaki cucuk, memang banyaklah. Tapi untuk selesaikan masalah, tak banyak. So, saya diserahkan Puan Laila Binti Mohd Ramli. So, saya diserahkan Puan Latifah Binti Mengikutnya untuk Sir Chi Weng Thak. Berikutnya kita bersedia Cik Jina. Yang kita laksanakan untuk menyelesaikan masalah setinggan dan selaras dengan dasar kerajaan negeri untuk mewujudkan setinggan sifar di negeri Perak. Usaha-usaha yang berterusan dan bersungguh-sungguh kita laksanakan berdasarkan kepada beberapa kaedah. Ini termasuklah dengan menggunakan pertama pendekatan penempatan semula.